أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر، إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خير الناس أنفعهم للناس أو كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الحمد لله شكرا كتاب الله سبحانه وتعالى pada petang yang penuh limpah dan kurnia daripada Allah Subhanahu Wa Taala pada petang ini dapat sama-sama kita kembali menyambung ya, pembacaan uh, kitab Al Minah Al Ilahiyah fil Adab Al Islamiyah uh, kitab yang dikarang oleh fadilat Al Syekh Dr Hisham Al Kamil Hamid Musa Al Syafi'i Al Azhari Al Naqshbandi hafizahullah taala dan kita menggunakan kitab terjemahan ke dalam bahasa Melayu yang berjudul anugerah-anugerah Tuhan dalam adab-adab Islam. Jadi alhamdulillah pada pertemuan yang lalu telah kita uh, bacakan adab-adab uh, menjual ataupun adabul bay'. Dan uh, berakhir pada adabul bay', pada hari ini kita masuk kepada adab-adab beristinja'. Maka uh, guru kita Fadilat Syekh Dr. Hisham Al-Kamil Uh, telah uh, menyusun kitab ini uh, dan memasukkan segala uh, keperluan ataupun adab adab yang perlu diterapkan dalam segenap kehidupan kita. Maka telah selesai beberapa adab uh, yang telah lalu telah kita bacakan uh, daripada apa nama daripada awal kitab sehinggalah uh, di pertengahan kitab ini uh, dan kini kita masuk kepada adab-adab beristinjak Selepas daripada adab-adab bersuci kita akan masuk kepada adab-adab uh, berwuduk bagaimana adab dalam mengambil air sembahyang kemudian kita akan masuk adab uh, adab mandi uh, iaitu mandi sunat atau mandi wajib uh, yang diwajibkan kepada uh, kepada orang yang sepatutnya mandi wajib uh, sama ada uh, berjunub dan juga sebagainya kemudian akan masuk kepada adab-adab uh, masjid kemudian ada adab azan Kemudian uh, ada-ada uh, solat dan juga ada adab selepas daripada solat. Jadi ini lebih kepada ada adab yang berkait dengan ibadat kita. Ibadat kita akan bermula daripada bersuci, kemudian akan berkait kepada uh, apa nama uh, sembahyang yang ter terutamanya kerana sembahyang muqaddimah kepada sembahyang adalah al-wudu. Al wudu Al itu adalah satu uh, konsep penyucian anggota badan yang perlu dilaksanakan oleh seorang yang ingin bersembahyang kerana al wudu itu adalah muqaddimah kepada sembahyang tanpa uh, wudu maka sembahyang tidak tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala jadi sebelum daripada wudu kita ada ada adab beristinja ada Ad adab -ada beristinja ni kerana apa semua kita manusia biasa dan semua kita berhajat kepada qadar hajat, berhajat kepada tandas, berhajat kepada membuang air kecil, membuang air besar. Tak ada orang yang tidak berhajat kepada untuk membuang air kecil dan air besar. Kerana apa? Tubuh badan kita, imuniti badan kita, mesti kita makan, mesti kita minum. Apabila kita minum, apabila kita makan, dia akan melalui proses. Iaitu perut kita akan melalui proses penghadaman. Kemudian proses penghadaman itu akan mengeluarkan kembali sisa-sisa makanan yang tidak diperlukan oleh badan maka dia menjadi najis maka najis itu kita akan tempatkannya di di dalam tandas ataupun di tempat-tempat apa nama yang yang sepatutnya. Nah jadi Islam mengajar kita di dalam kita nak membuang najis kan ada adab-adabnya bukan apabila najis itu tidak diperlukan maka dibuang begitu saja dan ada cara-caranya itulah beza kita dengan orang yang ha, tidak ha, mengetahui akan ada adat Islam. Orang yang tidak mengetahui ada adat Islam mungkin dia akan membuat ikut suka hatinya saja. Maka kelihatan di situ seolah-olah apa nama tidak ada satu cara yang sangat sempurna. Jadi Islam ini hadirnya Islam ini atau Islam itu datang yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi sehingga kita hari ini memeluk apa nama uh, menganuti akan agama Islam yang suci ini daripada uh, ahli keluarga kita sehingga kita pada hari ini insya-Allah dan, adalah bertujuan ataupun adalah untuk kita memahami bahawasanya kehidupan ini adalah kehidupan yang penuh dengan dengan adab-adab kehidupan yang penuh dengan tata tusila yang sangat suci dan juga bersih maka Islam adalah agama yang menyucikan manusia dari dalaman dan juga daripada luaran. Kata guru kita ada adat beristinjak. Ad istinja adalah seseorang yang membersihkan diri dari kotoran dan menghilangkannya, iaitu kotoran dari air kecil ataupun air besar. Ha. Jadi istinja ini khusus dibincangkan mengenai uh, bagaimana untuk menghilangkan kotoran air kecil dan juga air besar. Hukumnya adalah wajib Ya, karena apa? Kalaulah kita tidak membersihkan dengan elok Maka dia akan berkait dengan ibadat kita Kalau kita tidak bersih Sebagai contoh, kita apa nama uh, Basuh uh, kemaluan kita Selepas kita buang air kecil ataupun buang air besar Kemudian najis itu masih ada di badan kita Kemudian kita ambil air sembahyang Kemudian kita sembahyang Maka dalam syarat untuk sah sembahyang Syarat sah sembahyang mesti bersih daripada najis Ha, tak kira daripada apa najis sekalipun kecuali najis yang dimaafkan tapi najis manusia tidak dimaafkan maka ketika tersebut sembahyang kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu taala kerana tidak menepati syarat sah sembahyang maka hukum kepada menyucikan air kecil dan juga air besar selepas kita membuangnya adalah wajib dan bahan yang digunakan adalah air dan sesuatu yang keras, kesat dan dapat menghilangkan najis jadi bahan yang uh, paling utama untuk menghilangkan uh, kotoran tersebut adalah air. Ha, tak dapat tidak air. Kenapa? Air itu adalah uh, satu uh, bahan yang dapat menghilangkan secara secara kebersihannya secara total. Maka afdaliah ataupun kalau ada air maka air adalah uh, satu uh, bahan yang wajib digunakan. Kalau tidak ada air barulah ada kaedah yang lain untuk kita gunakan ketika kita nak ber, beristinja. Mari kita lihat pada adab-adab beristinja. Adab-adabnya yang pertama kata guru kita berdoa sebelum masuk ke dalam tandas. Jadi Islam ini ajarannya adalah kita memenuhkan pengharapan kita kepada Allah. Apa sahaja yang kita buat semua didalui dengan dengan doa. Apa sahaja perbuatan, perbuatan yang kita hendak lakukan kita dah, dahului dengan doa tandanya apa tandanya kita itu bergantung harap kepada Allah sehingga kan sekecik-kecik perkara pun kita bergantung harap kepada Allah apatah lagi perkara yang besar-besar perkara yang melibatkan apa nama kehidupan kita yang besar-besar tentulah kita mengharapkan pandangan dan juga bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala maka doa sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ad-du'a silahul mukminin doa ini adalah senjata kepada orang-orang orang yang beriman jadi orang yang beriman dia sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala kerana apa dia nak semua perbuatan yang dia lakukan adalah perbuatan yang dapat pandangan Allah yang dapat apa nama bimbingan Allah yang dapat uh, perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala maka perbuatan yang dia buat itu maka akan di uh, dia diberkati dan juga dirahmati oleh Allah Subhanahu taala. Begitu juga sehinggakan perkara-perkara yang kecil seperti masuk tandas juga diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa dengan eh, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam riwayat Imam Bukhari dan juga Imam Muslim bismillahirrahmanirrahim inni a'uudzubika minal khubusi ataupun disebutkan minal khubsi wal khaba'is wal khaba'is ada juga kalau kita lihat di dalam kitab bidayatul hidayah karangan al imam al ghazali disebutkan bahawasanya doa masuk ke dalam tandas adalah bismillah a'udzu billahi minar rijsin najasi al khabisi al mukhbisi al syaitana al syaitanir rajim Ha, dengan nama Allah, aku berlindung dengan Allah daripada kekotoran najis yang keji. Yang jahat lagi suka menyuruh orang lain membuat kejahatan iaitu syaitan yang terkutuk. Jadi, kita masuk ke dalam tandas. Kita nak Allah SWT jauhkan kita daripada kotoran. Maksud dia apa? Kotoran yang mana menyebabkan kita itu kotor. Bila kita buang najis itu, tanda kita buang segala kotoran. Bukan hanya ain najis itu tapi ianya juga bersifat kotoran yang ada dalam diri kita. Kita berniat lagu tu maksud kita buang segala kotoran dan kita berlindung daripada Allah Subhanahu Wa Taala daripada apa nama terkena kejahatan syaitan yang mana suruh kita buat benda yang tidak elok. Maka itu maksud doa. Sebab itu doa itu penting kerana apa? Kerana kita nak mengharapkan harapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Supaya kita dibeli, diberikan perlindungan Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian kata guru kita Adab yang kedua Manakala doa selepas keluar pula Terus diajarkan kepada kita Doa selepas keluar Selesai, maksudnya selesai daripada kita Apa nama, membuang air kecil Ataupun membuang air besar Maka Nabi SAW membacakan Ufranak Walhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa'afani Kalau kita lihat di dalam kitab Bidayatul Hidayah Yang dikawal oleh Imam Al-Ghazali Disebutkan Gufranak alhamdulillahi alladhi azhaba anni ma yu'zini Wa abqa alaya ma yanfa'uni Ha, maksudnya ya Allah berikanlah keampunan kepadaku. Kenapa kita keluar daripada tandas kemudian kita minta keampunan daripada Allah? Jadi para alim ulama ha, me, apa nama mensyarahkan bahawa Nabi SAW bila keluar daripada tandas Nabi kata ghufranak ya rab. Kan, ha, minta ampun ya Allah. Sebab apa dalam tandas kita tidak boleh melakukan ibadah. Nampak? Kan. Ha. Pohon keampunan daripada Allah kenapa masa kita dalam tandas kita tak boleh nak buat ibadat kepada Allah. kita hanya semata-mata mengeluarkan najis kemudian mempercepatkan masa kita berada dalam tandas sebab itu kita sunat kita mempercepatkan waktu kita duduk dalam tandas. Dan jangan sampai kita dalam tandas kita baca surat khabar dalam tandas kita bawa handphone kita belek pula Facebook dan juga sebagainya. Membuat perkara-perkara Dan tandas sisa rokok Sampai habis 2-3 batang Sebagai contoh nak bagi duduk lama Bahkan ada aktiviti-aktiviti Yang tertentu pula dalam tandas Sedangkan dalam tandas itu Kita telah membazirkan Masa kita untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Taala. Sebab itu Sunat kita mempercepatkan Istinja kita mempercepatkan apa nama membuang air kecil dan juga membuang air besar. Kecuali dah orang yang memang sakit perut. Kan tak payah dia apa nama a uh, cirik sebagai contoh. Uh, tak boleh nak duk sat. Kalau duk sat tu kan uh, satgi nak kena masuk lagi, satgi nak kena masuk lagi. Uh, dia main mudarat yang lain pula. Jadi dia kena tunggu sampai betul-betul habis. Uh, dia tekan perut dia, dia bubuh minyak dan juga sebagainya sebab apa nak bagi habis betul-betul. Uh, kemudian dia keluar Nah, dia baca doa. Ghufranak ya Rabb, alhamdulillahillazi azhaba anni al-adha wa afani. Nah, jadi kita minta ampun kepada Allah SWT ya Allah, berikanlah keampunan kepadaku kerana waktu kita berada dalam tandas kita tak buat ibadat kepada Allah. Kita tak baca Al-Quran, kita tak zikir, kita tak sebut nama Allah di dalam tandas kerana itu bukan tempat yang sesuai untuk kita nak melakukan sebarang ibadat untuk Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah yang menghilangkan daripada aku barang yang menyakiti aku dan mengekalkan di dalam badanku barang yang memberikan manfaat kepadaku. Jadi doa ini sangat cantik. kita keluar daripada sufra alhamdulillahillazi azhaba anni ma yuzini wa abqa alayya ma yanfa'uni. Nah Kemudian kata guru kita ada adab selepas daripada itu ada juga boleh kita bacakan doa yang lain yang diriwayatkan daripada uh, Imam Abu Daud dan juga Imam Tirmizi di dalam apa Sunan mereka iaitu alhamdulillahi azaqani ladzdzahu wa abqa fiyya qautahu wa dafa'a anni azahu yang bermaksud aku mengharapkan keampunanmu ha? kita masukkan juga ufranak aku mengharapkan keampunanmu dan segala puji bagi Allah yang telah mengeluarkan kotoran dariku dan menyihatkan badanku ha, jadi kita bersyukur pada Allah lepas kita minta ampun kita bersyukur pula ha? kita keluar daripada tandas selesai qada hajat kita maka uh, benda yang tidak diperlukan dalam badan kita telah kita keluarkan. Sebab tu kalau sakit perut nak buang, kalau nak nak kencing kita kena buang. Kenapa apa? Itu adalah uh, benda yang tidak diperlukan oleh badan. Nah, jangan kita tahan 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 sehingga memudaratkan badan kita. Uh, itu perkara yang kena kena ambil uh, penting sungguh untuk kesihatan badan kita. Kemudian yang ketiga, adab yang ketiga masuklah ke dalam tandas dengan mendahulukan kaki kiri jika didahulukan dengan kaki kanan maka hukumnya makruh ha, jadi kata guru kita ha, sunat kita masuk ke dalam tandas dengan kaki kaki kiri tempat-tempat yang tidak baik ha, ataupun tempat-tempat yang kotor yang terpaksa kita masuk seperti tandas ini kita masuk dengan kaki kiri ha, Manakala keluarnya pula kita dahulukan kaki yang yang kanan. Sekiranya kita masuk dengan kaki kanan, ditanyakan kepada kita apakah hukum masuk tandas kaki kanan? Hukumnya adalah makruh. Makruh ni maksud apa? Kalau kita tinggalkan dapat pahala. Maksudnya masuk kaki kiri ke dalam tandas dapat pahala. Nan, keluar daripada tandas dengan kaki kanan dapat pahala. Ha, dalam kita nak qada hajat dalam kita nak membuang apa nama najis pun sekiranya kita mengikut adat-adat Islam maka ianya dinilaikan ha, kebaikan kepada kepada kita Kemudian yang keempat, tidak masuk dengan sesuatu yang ada padanya sebutan Allah dan Rasulnya. Maka hal ini adalah makruh. Ha. Disebutkan juga di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Dan janganlah engkau membawa sesuatu yang ada padanya tulisan nama Allah dan rasul-rasulnya dan jangan pula masuk dalam tandas dalam keadaan tidak menutup kepala ataupun tidak berkasut. Jadi antara adab yang sangat kita kena jaga apabila kita masuk ke dalam tandas pastikan kita tidak membawa sebarang ya apa nama tulisan nama Allah dan juga para rasul rasul Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? ini adab kita dengan Allah dan juga adab kita dengan Rasul. Nak sebut pun tak boleh. Kan? Ha, nak sebut pun jangan tidak di di apa nama tidak disunatkan langsung untuk disebutkan nama Allah dan juga Rasul di dalam dan tandas. Apatah lagi kita membawa tulisan masuk pula seolah-olah kita juga ha, mem memasukkan perkara yang tidak sepatutnya yang bukan pada tempatnya. Ha jadi kita kena jaga sungguh sebab tu baju kita nah kalau ada tulisan-tulisan Dalam baju sekarang ni ada Muhammad Rasulullah nah, tulisan baju t-shirt tulis Muhammad Rasulullah kan nah, Muhammad pun ada Rasul pun ada Allah pun ada masuk dalam tandas nah, itu satu perkara yang kita kena kena ambil apa nama ambil berat nah. nampak ringan tapi ianya seolah-olah kita tidak beradab dengan Allah dan juga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Kemudian masuk dengan apa nama uh, dengan menutup kepala dan juga ti, berpakai berpakai kasut. Ha, janganlah kita masuk tidak berkasut. jadi ha, kata Imam Wazali di dalam kitab Bidayatul Hidayah, jangan kita masuk ke dalam tandas tidak berkasut kerana apa? dikhuatiri terlekat najis pada kaki kita. Maka kita keluar daripada tandas, masuk ke dalam rumah dan kena pula pada tempat-tempat yang yang kita sembahyang ataupun ni menjadikan najis itu terbawa-bawa jadi maka untuk menyempurnakan akan kesucian badan kita maka dengan cantiklah kita memakai kasut seolah-olah di situ kita tidak mahu mengenalkan najis pada kaki kita dan kita basuh lagi pula dah pakai kasut pun kemudian basuh pula lagi jadi kita nak menambahkan keyakinan terhadap kebersihan daripada najis eh, najis itu kemudian yang kelima menghilangkan najis dengan tangan kiri kerana memuliakan tangan kanan jadi apabila kita nak basuh apa nama kemaluan kita maka janganlah basuh dengan tangan kanan basuh dengan tangan kiri ha, eh, kerana ini adalah sunnah Nabi SAW yang Nabi ajarkan kepada kita jangan kita guna eh, apa nama sebelah kanan kerana tangan kanan itu Ha, dimuliakan dengan kita makan nasi dengan kanan dengan kita memegang sesuatu dengan kan tangan kanan dengan kita mengambil sesuatu yang mulia daripada tangan kanan jadi okay, najis ini kita gunakan dengan tangan kiri kita ha, dengan dengan tangan kiri kita kemudian yang keenam mengelakkan berbicara dan duduk dalam tempoh yang lama dan tandas telah kita sebutkan tadi bila kita duduk di dalam tandas maka janganlah kita duduk berbicara pula dan ha, semua ni hukumnya makruh ha, yang disebutkan jangan-jangan tapi kita buat hukumnya makruh ha, Kenapa kerana apa kalau kita buat dan ya, benda tu memang tidak mendatangkan dosa tapi ianya ha, tidak disukai oleh Allah dan Rasul kemudian kalau kita tinggalkan kita mendapat pahala jadi kita nak pilih yang mana tentulah kita pilih yang mendapatkan pahala kepada kita bahkan tidak ada faedah pun ha, ketika mana kita dan tandas untuk kita berbicara dengan orang sebelah ai hang buat apa di sebelah ha, sangat tidak tidak cantik waktu ketika sebut bahkan memalukan perkara tersebut kecuali lah kalau orang tanya kita eh ada orang dalam ya ada ataupun dengan eh, dengan apa nama kita berdehem sahaja orang mengetahui bahawasanya ada orang kat dalam tandas <coughs> itu telah menunjukkan bahawasanya kita eh, ada orang di dalam di dalam tandas huh? sebab apa kita nak mengelak daripada kita berbicara di dalam tandas Kemudian yang ketujuh tidak makan dan minum ketika beristinja. Ini perkara yang sangat apa nama tidak tidak elok lah. Ha, tidak uh, tidak ada adabnya. Ha, sambil kita membuang najis sambil itu kita makan nampak uh, nampak itu bukanlah adab daripada adab Islam. Bahkan kalaulah kita bicara bukan dengan pandang Islam pun dengan sifat kemanusiaan pun nampak pelik. Uh, nampak sangat pelik. Tapi di dunia akhir zaman ini uh, manusia semakin pelik. Benar manusia semakin pelik kerana apa mereka sanggup ha, melakukan perkara yang yang di luar daripada sifat kemanusiaan ataupun tidak merasakan perkara itu jijik dan juga kotor ha, kita dapat tahu bahawasanya di satu tempat di Thailand ada restoran yang disebut Thailand ke ataupun Indonesia saya tak pasti tapi dapat dapat mesej kepada kita ha, restoran tandas ha. Uh, dia punya mangkuk uh, mangkuk untuk apa nama makan makanan itu, dia buat daripada bentuk tandas, ha, tandas duduk dan juga sebagainya. Ada tandas apa nama tandas kerusi dan juga sebagainya. Dan ha, ayak daripada uh, sejenis uh, takungan, ha, bentuk sejenis takungan daripada uh, daripada air kencing dan juga sebagainya. Pelek, makanan dibuat makanan seolah-olah macam apa nama bentuk uh, najis itu sendiri untuk dimakan perkara tersebut itu sangat pelik dunia akhir zaman kita pada hari ini sedangkan benda itu menjijikkan bahkan tidak mendatangkan apa-apa faedah bahkan ianya merosakkan akhlak manusia di akhir di akhir zaman jadi Islam dah ajak kita waktu kita istinja jangan kita makan dan juga minum bahkan cepat-cepat kita mengeluarkan najis kita tersebut kemudian kita bersihkan kemudian kita sucikan kemudian kita kembali ke keadaan kita yang baik kerana apa kita tak mau duduk dalam keadaan tidak kita beribadat kepada Allah Subhanahu keluar ada tanda saja kita mengucapkan ghufranak ya rab kan aku meminta ampun kepadamu ya Allah nah sebab apa sebab kita waktu kita bukan kita tak ingat Allah ingat Allah dalam fikiran kita dan hati kita tapi kita tidak tuturkan Haan? kita tidak sebutkan kan bukan kata waktu tu kita lupa tu kita ni siapa kita ni apa nama umat nabi ke tak lupa tu kita ni hamba Allah dah bukan macam tu maksudnya maksudnya kita tidak berbuat ibadat waktu ketika tersebut tapi tetap kita kita mengingati Allah Subhanahu taala dengan cara yang yang dibolehkan ha. kemudian yang kelapan tidak keluar dari tandas dalam keadaan mendedahkan aurat ini perkara yang sangat kena jaga kadang-kadang kita terlepas pandang bila nak masuk tandas kita hanya Ha, pakai pakaian yang, yang ringkah-ringkah. Kemudian keluar daripada tandas kita tak tak apa nama tak kemaskan pakaian kita sehingga kan menampakkan aurat kita. Kemudian aurat kita tu dilihat oleh orang yang ajnabi, orang yang tidak boleh melihat aurat kita. Ha, terutamanya orang perempuan sangat kena kena jaga. Ha, kerana apa? Mudah untuk ter tersingkap aurat mereka kerana apa? kerana aurat mereka itu sangatlah banyak kecuali muka dan tangan sahaja Maka kena jaga sungguh Nak keluar daripada tandas Pastikan semua aurat kita telah tertutup Orang lelaki pun kadang-kadang Walaupun daripada pusat sampai lutut Dia selok sampai ke paha Nah, kan? kemudian keluar daripada tandas pun masih lagi ternampak lutut dan juga uh, pahanya tersebut. Maka perkara tersebut kadang-kadang kepih atas kepala. Nah, kan? uh, lutut dengan paha nampak keluar daripada tandas kerana tidak memberhati akan ada adab ketika mana keluar dan juga masuk dari dalam tandas ketika mana untuk qada qada hajat maka itu adalah perkara-perkara yang uh, yang dititik beratkan uh, di dalam adab-adab kita beristinja ada beberapa lagi yang boleh kita uh, sambungkan yang ada ada yang lain antaranya ketika mana kita qada hajat uh, kan qada hajat sunat kita beristibrak apa maksud istibraq itu berdehem. <coughs> ha dalam sains mengatakan bahawasanya kalau kita beristibraq itu adalah kita nak membebaskan daripada sikit-sikit uh, daripada najis kita yang tak keluar dengan berdehem itu ha, mampu untuk mengeluarkan apa nama najis yang sedikit-sedikit yang yang berbaki di dalamnya. Ha jadi itu perkara yang walaupun yang, yang kecil tapi Islam dah ajak lah Ha sains pun dah tengok bahawasanya ini adalah benda yang tepat. Ha, dengan kehendak dengan kehendak sign dan rupa-rupanya ianya diajarkan dalam Islam kita. Kemudian kemudian uh, jangan jangan menghadap ke arah kiblat dan membelakangkan kiblat. Ha jadi kalau kita uh, qada hajat di tempat tandas tidak ada masalah lah. Ha tandas uh, biasanya orang yang nak buat tandas dia akan buat tandas yang tidak menghadap ke arah kiblat dan juga tidak uh, membelakangkan kiblat. Nah, maksudnya sama ada kiri kita menghadap ke arah kiri ataupun menghadap ke arah kanan. Nah, maka kita menepikan kiblat. Itu tidak ada masalah. Itu yang terbaik. Yang ni kita kena ambil apa nama uh, berat ketika mana kita pergi ke apa nama nak qada hajat di tempat yang terbuka. Sebagai contoh kita duduk dalam hutan. Contoh contoh kita duduk di padang pasir. Sebagai contoh kita eh uh, pergi ke tempat-tempat yang yang tidak ada tandas yang khusus uh, maka kita kena qada hajat di uh, di mana-mana sahaja yang jauh daripada orang. Uh, maka kita kena tahu kiblat arah mana maka kita ambil berat hal yang demikian. Kemudian uh, jangan qada hajat dalam air yang tenang. Uh, kalau kita nak uh, kencing ataupun nak apa nama nak uh, berak dan juga sebagainya Haan, janganlah kita kodoh hajat di tempat air yang tenang Sebab tu orang-orang dahulu haan, Bijak dah orang dahulu Maksudnya Islam sampai kepada mereka Adat-adat tu sampai kepada mereka haan, Mereka tak ada lagi Apa nama Tandas yang Yang apa nama Yang hebat macam kita sekarang ni Yang ada flash dan juga sebagainya haan, Pada zaman dahulu Kalau rumah uh, di tengah hutan Kemudian tandas dia di mana? Tandas dia di sungai haan, Sungai yang mengalir haan, Sungai yang mengalir dia akan buat sungai kemudian dia letak apa nama 2 3 batang uh, kayu kemudian akan berduduk duduk di atas batang kayu tersebut kemudian apa nama qada hajat di situ dan air itu akan berlalu akan akan berjalan maka itu adalah perkara yang yang sangat baik kerana apa kalau kita qada hajat di tempat yang yang tenang najis itu tidak pergi ke mana-mana uh, najis itu tidak pergi ke mana-mana dia akan uh, merosakkan air tersebut kalau orang main nak basuh baju, kalau orang main nak mandi tiba-tiba najis keluar timbul. Nah ha, itu satu perkara yang tidak elok ha, untuk dilakukan. Kemudian jangan buang dalam lubang. Nah ha, kalau kita apa nama uh, maksudnya lubang ini kalau kita pi nak pi kotor hajat di di hutan. Contohnya kita pi seperti tepi pokok kemudian nampak lubang. Kan ha, jangan kita buang di apa nama lubang itu dikhawatiri lubang itu adalah lubang binatang kemudian boleh jadi binatang itu akan memudaratkan kita ha. kemudian apa nama jangan kencing di tanah yang keras ha. kalau kita kencing di tanah yang keras menyebabkan dia akan memancut kepada kita ataupun terpocik kepada kita akan menyebabkan kotoran ha, kepada kepada kita jangan apa nama uh, uh, di di tempat angin yang kuat Nah, jadi kita kena buat penghalang sikit nah, kalau kita di uh, ni semua cerita bab luak. Nah, luak daripada tandas. Kalau kita uh, nak qada hajat sama ada air kecil ataupun air besar, jadi kita cari tempat yang terlindung sedikit kan nah, tepi pokok yang apa nama? Pokok pun kena ambil tahu juga, bukan pokok yang berbuah. Kan nah, tepi pokok pelam, Allahuakbar. Pelam dah nak masuk kita pergi berak bawah tu, kita pergi kencing bawah tu, orang nak ambil pelam kita kena najis. Kalau boleh, kita cari tempat yang memang kita Orang tidak lalu Bukan laluan manusia Kemudian bukan laluan orang Kemudian yang lebih cantiknya Kita kambuskan balik apa nama najis kita tersebut Jadi itu sangat-sangat Kucing pun Bila dia berak, dia kambus dengan dengan pasyak Jadi jangan kita duk biak Kita punya najis macam tu Kalau boleh kita Kita qada hajat dalam keadaan Kita tidak meninggalkan najis kita Semikian rupa Kemudian faedah disebutkan oleh guru kita Ketika seorang Muslim berada di kawasan terbuka Maka janganlah dia menghadap kiblat Yang telah disebutkan Ataupun membelakanginya Iaitu arah kiblat di belakangnya Begitu juga tidak menghadap Atau membelakangi matahari dan bulan Dan dia perlu berhati-hati Agar tidak membuang air kecil di dalam raya Di tempat-tempat yang teduh Di tempat duduk manusia Dan di bawah pokok-pokok Kerana hal ini menyakiti manusia telah kita sebutkan apa nama adat-adat tersebut sebentar tadi. Jadi itu adalah secara ringkas sebagaimana kita uh, qada hajat dengan keadaan yang sangat sempurna dan menjadikan qada hajat kita itu adalah mengikut apa nama tata tertib ataupun adat-adat Islam dan kita qada hajat dapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala badan pun bersih badan pun sihat apa nama pahala pun dapat dan kita mengikut ajaran baginda Nabi SAW dan menghidupkan sunnah baginda Nabi SAW walaupun dalam keadaan beristinja itu adalah satu perkara yang sangat besar ha, di, di akhir zaman kita pada hari ini dan akhir sekali bila kita dah selesai ha, di dalam kitab Bidayatul Hidayah ada satu doa yang diajarkan kepada kita untuk kita bacakan iaitu Nah, doa selepas daripada selesai kita istinja kita pun baca doa Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahishi nah, jadi kita baca doa tersebut yang bermaksud ya Allah sucikanlah hatiku daripada sifat munafik dan periharalah periharakanlah kemaluanku daripada kejahatan eh, nah, sebagai contoh seperti zina dan juga perkara-perkara yang eh, yang tidak tidak baik Nah jadi maka kita minta daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya Allah Ta'ala apa nak bersihkan kita daripada sifat munafik eh, dan juga sifat yang yang tidak elok eh, sifat mazmumah kita nak dalam diri kita sifat yang mahmudah yang terbaik ataupun yang me, yang terpuji dan dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan kita minta Allah Ta'ala perihara akan kemaluan kita kerana banyaknya manusia akan masuk ke dalam neraka Allah SWT kata Nabi SAW ramai orang yang akan masuk ke dalam neraka Allah SWT melalui dua lubang disebabkan dua lubang lubang yang pertama Al-Famu iaitu mulut lubang yang kedua adalah al farj iaitu Faraj lubang kemaluan manusia kalau tak jaga mulut maka binasa kita Walaupun ibadat kita banyak Walaupun pahala kita banyak Seolah-olah kita akan menjadi orang yang muflis Kerana apa? Satu hari nanti kerana mulut kita Mengumpat orang Mengadu domba kepada orang Mengutuk orang Mengkeji orang Bahkan dunia sekarang ni bukan hanya dengan mulut kita Kita boleh tulis dengan dalam handset kita Kita boleh komen dengan perkara-perkara yang tidak elok Disebabkan komen kita Fitnah kita Tersebarnya apa nama fitnah tersebut Maka itu sangat dosa yang sangat besar ha, disebabkan mulut badan kita binasa bukan hanya binasa di dunia ini bahkan di akhirat dihumbankan ke dalam neraka Allah Subhanahu taala kemudian lubang yang kedua adalah lubang kemaluan sekiranya tidak dijaga daripada maksiat maksiat maka ianya mengundang kemarahan dan kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala jadi moga-moga Allah Subhanahu taala memberikan kebaikan kepada kita insyaallah pertemuan yang akan datang kita akan masuk kepada adab-adab berwudu jadi ambil semayang pun adab-adabnya, -adab moga-moga dengan kita ikuti setiap daripada adab-adab yang telah ditunjukkan oleh Nabi SAW, maka memberikan kesan yang begitu besar dalam diri kita dan memberikan pahala yang banyak kepada kita dan memberikan kesan yang positif kepada uh, kesehatan tubuh badan kita dan juga kita mengharapkan pengharapan yang tinggi daripada Allah subhanahu wa ta'ala supaya kita menjadi hamba Allah subhanahu wa ta'ala yang suci, bersih dan kita nak balik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam keadaan kita itu seolah-olah seumpama seorang bayi yang baru dilahirkan yang tidak ada sebarang dosa di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala maka kita pejamlah mata saat kita tidak ada sebarang dosa di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan tidak ada sebarang dosa dengan manusia maka insya-Allah kita terpilih untuk menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang berjaya insya-Allah aqulu qawli hadza astaghfirullahi wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل واهدنا الى صراطك المستقيم اللهم اجعلنا من اهل الخير اللهم اجعلنا من اهل العلم والعمل اللهم اجعلنا من التوفيق والهدايه اللهم اجعلنا من جنتك يا الله يا رحمن يا رحيم يا اكرم الاكرمين يا بديع السماوات والارض Ya zal jalal wal ikram Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yang baik daripada Allah subhanahu wa ta'ala yang kurang dan juga uh, yang lemah daripada kebodohan dan kejahilan diri saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sekiranya video ini ataupun rakaman ini bermanfaat maka bolehlah kita share-share kepada kawan-kawan kita insya-Allah barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan kathira